oleh Amir Baik Jurabuef. Pada minit awal ni Perak Peluru Yusni berjaya dirampas oleh Kedah. Mula kepada Amirul Hisham. Baik sentuhan kali ini dan Kedah begitu tersusun dan dengan daripada Aiman Karim Yusni. Berjaya dirampas semula oleh Manuel Ott. Di hadapannya J Partiban. Farhan mencari Partiban. Sentuhan baik daripada Partiban. Sentuhan daripada Fedo Sayadi untuk Perak. Semula kepada Manuel Ott. Mereka terus menguasai permainan di corak hantaran pendek yang begitu. Manuel Ott membaca gerakan yang cuba dilakukan oleh Fedayo. Andi Afulabi. Amirul Hisham sedikit di bawah mencari Manuel Ott. Dan tanpa ada pergerakan, jadi di situ membuatkan lebih mudah untuk persaingan Liga Super. Sebelah kanan Fedo Sayadi. Anzek terlepas, berjaya rampas oleh Manuel Ott. Ketiga pemain itu Syarif. Ya. Arif Farhan ke sebelah kiri. Manuel Ott. Semula kepada Arif Farhan. Satu through ball baik kepada Ifan Dayo dan juga Manuel Ott. Bagaimana offside sudah kedudukan Manuel Ott. Kita tahu dapat membuat baru masa yang pertama. Masih lagi ada usaha daripada. Tak berjaya dirampas oleh Amir Bek Jurabuef. Luciano lepas daripada Luciano Goycochea. Namun di sana ada main kiri ketika ini J Partiban. Antara ke tengah untuk Manuel Ott. Tak berjaya pada Wan Amirul Afiq. Antara lintang ke tengah. Tak berjaya untuk mendapatkan Manuel Ott. Partiban. Manuel Ott membantu. Partiban bergerak ke dalam kawasan penalti. Terus ke lakukan oleh Hidalgo. Tetapi beliau dapat membaca arah bola itu sebenarnya. Bermain 1-2 bersama dengan Manuel Ott. Tapi semula ke kedua-dua pasukan. Ketika ini untuk Kedah Darul Aman. Manuel Ott. Dorongan baik untuk Manuel Ott. Bagaimana kali ini untuk Ifan Dayo? Tetapi kita melihat pada awal lagi ya, di mana situasi ini saya mengharapkan Sandi akan bekerja keras. Di mana bagi saya untuk pasukan Kedah, di mana kita boleh melihat fungsi yang telah dilakukan untuk kekasaran yang dilakukan oleh Ashraf. Sandi Afulabi. Kelonggaran ataupun ketiadaan seorang pemain pertahanan. Main itu sememangnya agak sukar, tetapi ini sudah biasa. Mereka perlu masa yang banyak untuk mereka mencari peluang lagi untuk mendapatkan gol. Janovic mencari Manuel Ott di penjuru kawasan penalti Perak. Jonathan Balotelli masih lagi dalam kawasan Kedah Darul Aman. Berjaya dicuri oleh Manuel Ott. Antara ke tengah untuk mencuri seketika. Semula kepada Kedah Darul Aman. Daripada Manuel Ott kepada Jonathan Balotelli. Manuel Ott mengharapkan ada larian di tengah. Tak berjaya. Itulah. Tapi ada lagi 7 minit berbaki. Empat sepakan penjuru. Mudah ya Zaki, bila kita dah menetapkan perlu bertahan sepanjang masa untuk menamatkan dekat usaha untuk Kedah Darul Aman. 2 minit berbaki, terutamanya Kedah Darul Aman. Manuel Ott cuba mendapatkan Fayad untuk Manuel Ott. Belum perlawanan ini berakhir, tapi kita melihat pada kedudukan ini Syahis Warren. Tekanan yang diberi. Ya, dua minit terakhir kita dah akan kemasukan Kamal menggantikan Siusonong. Saya rasa untuk menunjukkan tenaga yang baru untuk membuatkan lagi counter attack yang lebih cepat. Satu tindakan yang bahaya daripada Luciano. Dia ada satu kad kuning tadi. Manuel Ott. Untuk Akmal Zahir.
terus ke dakapan Syahis Warren. Melihat kepada kedudukan, di sana ada Ifadayo. Zahir yang memberikan jaringan kedua kepada Kedah Darul Aman untuk menyamakan kedudukan secara aggregate. Tetapi Siosonoh berak semakin menghampiri peringkat suku akhir. Zamin berak di sebelah kiri. Ya, mungkin di minit-minit terakhir Kedah memerlukan sebanyak mungkin hantaran ke tengah untuk melapangkan jaringan. Dari Farhan, tapi masih lagi ketika ini terlepas ujian tekanan yang diberikan.